Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam bertemu kembali dalam update PRU 13 bersama dengan saya, Hezri Yassin. Naib Presiden PAS Salahuddin Ayub mengesahkan seorang bekas Menteri Besar akan menyertai PAS dalam masa terdekat ini. Beliau berkata, bekas Menteri itu sendiri menghubungi beliau dan menyatakan hasrat tersebut. Tambah Salahuddin, bekas Menteri Besar itu akan mengisytiharkan perkara tersebut kepada umum dalam masa terdekat. Sebaik sahaja Parlimen dibubarkan, semua petugas parti mengambil tanggungjawab memasang bendera di tempat masing-masing. Dengan pelbagai kreativiti, ianya diterjemahkan pada orang ramai sama ada berupa bom, meriam, wau bulan dan sebagainya. Bagaimanapun, cara tradisional, deretan lambang bulan sebegini sentiasa menjadi tarikan orang ramai. Gambar ini dirakamkan di Jalan Sabak, perhampiran Kampung Tebing Tinggi petang tadi. Ianya mula dipasang sejak seminggu lalu, sedikit demi sedikit, akhirnya ianya menjadi rimbun dan menarik. Sekian sahaja daripada update PRU 13 dan seperti biasa, akan kami bawakan lagi info-info lanjut. Teruskan bersama kami, kami melaporkan daripada perspektif.